Halo, hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amirul, founder kepada Ultra dan kepakaran kami dalam membantu Anda untuk mendapatkan iPhone idaman Anda. Baiklah, sebelum itu sekiranya Anda ingin melihat beribu wajah yang telah kami bantu untuk dapatkan iPhone idaman mereka, bolehlah type hashtag Ultra Feedback dan Anda boleh melihat beribu wajah yang telah kami bantu untuk dapatkan iPhone idaman mereka. So, baiklah, hari ini Amirul Live untuk berkongsi kepada anda satu kisah yang baru saja terjadi kepada customer kami. Yang mana customer kami dia tinggal di Beaufort. Dan baru-baru ini dia request untuk tukar bateri. Tapi memandangkan kami sekarang jauh, so dia tukar di sana di Beaufort ya. Buat masa sekarang ni saya agak busy dan untuk urusan repair kami hold dulu. So dipendekkan cerita, customer saya ni apabila dia tukar bateri, lepas dia tukar bateri, tiba-tiba charging port dia problem. So ini yang bermasalah lah. Ini yang bermasalah sebab apa? Pengalaman saya, tukar bateri tidak ada kaitan pun dengan charging port untuk sebuah iPhone. So ini yang mencurigakan saya. Dan sebab inilah saya terpanggil untuk buat konten. Untuk buat konten. Dan juga apa yang menyedihkan adalah customer saya ini dia mau kena cas sampai beratus sampai 500 hanya untuk charging port iPhone 8. So ini adalah benda yang orang bilang bukan semua kedai repair yang amalkan benda ni, tetapi ada yang berlaku. So saya share 3 tips supaya kamu berhati-hati dalam memilih kedai repair untuk iPhone. So di sini saya akan kongsikan pada anda 3 sebab kenapa perlu berhati-hati. Bukan perlu, wajib berhati-hati dengan kedai repair. Yang pertama, ada kedai repair yang mana mereka sengaja mahu rosakkan parts di dalam iPhone anda. Kenapa? Supaya mereka dapat cas benda yang lain. Contoh seperti yang saya beritahu tadi. Customer saya ni, dia mau tukar bateri. Tiba-tiba pula charging port dia rosak. Ini yang benda ada logik. So, saya boleh andaikan bahawa charging port tersebut sengaja dirosakkan. Sebab apa? Supaya orang bilang supaya ni lah customer yang tadi tu datang balik dan boleh tukar charging port. So sebab apa? Pengalaman saya repair iPhone, tidak pernah tukar bateri boleh rosakkan charging port. So serius saya cakap, memang tidak pernah. Kecuali kalau LCD dan home button, yang itu ada kaitan. Yang ini tidak ada kaitan. Sebab itu sekiranya anda hantar telefon anda di kedai, saya minta kamu berhati-hati dan pastikan kedai tersebut mempunyai feedback yang bagus. Sebab saya tidak mau anda ditipu. Saya rasa sangat kesal sebab masih ada lagi benda begini dipraktiskan atau dipraktikkan di Sabah. Yang kedua, ada pula case kedai repair iPhone yang mana rosak benda lain, dia cakap benda lain yang rosak. Contoh bateri yang rosak, dia klaim motherboard yang rosak. So kena tukar motherboard. Ini masalah juga. Ini adalah kedai repair yang masalah juga, menyusahkan orang. Sebenarnya saya beritahu, konsep bisnes ini adalah membantu orang ramai. Contoh kita buka kedai servis repair. Konsep kedai repair ini adalah membantu pelanggan untuk memudahkan urusan mereka, bukannya untuk mencekik darah, menyusahkan mereka lagi. So kalau macam kami di Ultra, parts yang rosak itu kami akan direct terus cakap, ini yang rosak perlu diganti. Bukannya bateri rosak kena tukar benda lain. Itu bagi saya orang bilang satu penipuan lah. Sudah jadi satu penipuan. Dan saya harapkan jangan ada di antara kita yang praktis benda tersebut. Itu sebab yang kedua. Sebab yang ketiga, kenapa anda perlu berhati-hati dalam memilih kedai repair, adalah kadang ada kedai repair yang naikkan harga secara melampau. Bagi saya untuk isu harga ni, kita
tidaklah menjadi isu yang besar, okay? Tetapi janganlah terlalu menaikkan harga. Ini masalah. Ini masalah. Macam yang saya cakap tadi, customer saya, dia kena pok silap, okay? Kalau Sabah guna istilah pok silap, sampai harga 500 hanya untuk charging port. Okay? Kami sebagai repair apa istilahnya? Tukang kedai repair juga, okay? Kami tahu harga untuk charging port tidak sampai dalam 500 macam tu. Okay? Dan ini hanyalah tidak dan melainkan hanya untuk pok silap kepada customer tu. So, saya pun rasa kesal juga bila dengar customer saya luar macam tu. So, apa yang saya lakukan adalah saya akan cuba tolong dia untuk uruskan dia punya iPhone. Okay? Sebab sejujurnya kami hold buat masa ni sebab terlalu ramai customer, tapi saya terpaksa tolong juga, kesian. Okay? So, saya harapkan dengan video ini anda akan lebih terbuka, okay? Pikiran anda lebih terbuka dan berhati-hati dalam memilih kedai repair. Okay? Saya ingatkan modus operandi sebegini tidak diamalkan di Sabah, tapi ada juga. Okay? Dan kedai tersebut adalah kedai yang besar. Ini masalah. Okay, ini masalah. Saya tak sure kenapa. Sepatutnya bila ada kedai, kita bagilah servis yang bagus, bukannya kita potong orang lagi. Ini masalah kita. So, saya rasa itu saja. Saya harapkan semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua dalam memilih kedai repair iPhone yang orang bilang trusted. Jangan sampai anda jadi mangsa penipuan. Okay? Itu saja. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, bantu saya untuk share kepada orang ramai supaya orang ramai pun tahu. Okay? 3 sebab atau 3 tips dalam memilih kedai repair, khususnya di Sabah. Itu saja. Sekian, saya Amirul, founder kepada Ultra, dan kepakaran kami adalah membantu anda untuk mendapatkan iPhone idaman anda. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.